Presiden Persatuan Bola Sepak Malaysia, Datuk Hamidin Mohon Amin telah menghantar surat kepada Sultan Selangor, Sultan Sharafuddin Idris Shah. Ini adalah susulan titah baginda semalam yang menzahirkan rasa kecewa dengan sikap Hamidin selaku penerajuk FAM kerana tidak serius bersuara mengenai hukuman yang diberikan Liga Bola Sepak Malaysia kepada Selangor FC awal minggu ini. Hamidin berkata dia sedar dan ambil maklum mengenai teguran Sultan Selangor dan mengesahkan ada menghubungi pihak istana Selangor semalam.